Hello, uh, Assalamualaikum uh, dan salam kripto. Uh, hari ini saya buat lagi uh, live video uh, macam semalam saya buat tengah tengah malam buta so hari ini insyaallah lepas lepas solat maghrib saya ada masa untuk buat. Okey, uh, tajuk yang uh, saya nak bawa pada uh, malam ni ialah uh, tiga uh, konsep utama yang perlu anda fahami tentang blockchain. Maksudnya tiga benda ni kena ada. Uh, supaya blockchain tu uh, dapat berkembang dengan lebih baik dan dapat uh, satu uh, penstabilan. Okey, uh, kalau kita sebut pasal uh, blockchain ni, yelah dia teknologi, dia banyak benda-benda teknikal, uh, banyak benda-benda yang uh, kita kena uh, fahami. Okey, hai sayang. Uh, tu, tu isteri saya eh. Okey, yang kita kena uh, fahami. Uh, dan bila kita cuba nak explore apa semua tu, benda tu jadi susah nak faham. Jadi, orang pun rasa macam, oi, blockchain ni bukan untuk saya. Ini untuk orang-orang uh, teknikal, or, untuk orang-orang IT. So, saya nak tanya balik. Uh, internet ni, ada tak kita fikir macam mana internet ni menghubungkan device antara satu sama lain, macam mana internet tu datang? Tak. Yang kita tahu on internet kita boleh guna untuk untuk nak buat apa uh, live streaming ke nak buat main game ke ataupun untuk uh, buat kerja apa semua so benda tu kita dah boleh faham konsep internet tu macam mana jadi benda yang sama juga saya nak cuba uh, terangkan untuk blockchain okey uh, saya bagi uh, dia punya diagram uh, dia kalau ada diagram sedap sikit tada okey ini adalah tiga benda yang yang memang uh, perlu ada uh, untuk kita faham blockchain. Okey, dia ada unsur dalaman dan diterjemahkan dalam unsur luaran jugalah. Okey, dalaman uh, tiga perkara eh? uh, iaitu uh, infrastruktur uh, dan juga yang itu yang pertama yang kedua adalah uh, ekonomi atau kewangan dan yang ketiga adalah Kelakuan manusia. Ah, human behavior. So tiga-tiga benda ni kalau ada mana-mana syarikat nak buat buat blockchain ah, teknologi ke ataupun nak implement ah, blockchain dalam syarikat dia, tiga benda ni kena ada. Kalau tak ada tiga benda ni memang susah dia nak bawa blockchain ataupun boleh jadi lingkup kalau salah cara. Okey. Um, ini dari sudut dal dalaman. So bila benda ni dia dalam core dan dia perlu dimanifestasikan atau di di diperlihatkan. So apa yang berlaku adalah infrastruktur dia jadi platform. So macam kalau kita tengok Ethereum, uh, EOS, semua tu dia ada platform dia. So banyak developer yang buat apa apps, apa semua tu atas platform. Jadi maksudnya platform tu kena stabil dan juga kena user friendly dan macam-macam lagi lah. So macam kalau kita tengok sekarang Google adalah platform, Facebook adalah platform dan semua tu kita rasa something yang friendly kepada kita. Ya. Yeah? okay. itu untuk platform. Dia kena memang memang baguslah dan untuk sekarang ni saya nampak platform nak kata yang ada betul-betul cost dan betul-betul stable tu saya tak nampak lagi. Even Ethereum pun kalau ada terlampau banyak transaction, terlampau ramai orang, dia jadi slow. Okay, so part ni memang memang insyaAllah kita kena tunggu kena tunggu sikit lah bila ada betul-betul satu uh, blockchain platform yang memang memang bagi saya uh, power. Setakat ni saya tak nampak lagi lah. Okay, itu untuk platform. Yang kedua adalah mata wang dan kripto. Okay, uh, suka saya nak share. Uh, saya pernah uh, berbual lah dengan, dengan seorang ni. Dia kata... Uh, I like blockchain, I believe in blockchain, but I don't like crypto. So maknanya dia kata saya suka teknologi blockchain ni, tapi saya tak suka cryptocurrency. Okey, dia blockchain ni uh, asalnya dia memang tak ada elemen crypto. Tapi bila bila kita tak letakkan crypto, uh, benda tu jadi something yang tak berguna, tak ada value. Dan bila ada crypto ataupun mata wang, dia uh, secara tidak langsung Uh, dapat diterjemahkan sebagai satu nilai kepada mana-mana app ataupun mana-mana teknologi blockchain. Sebab tu ada seribu, lebih daripada seribu uh, mata wang kripto yang ada uh, setakat ni. In, in, fact, saya rasa lebih kurang setiap hari ada je orang yang buat uh, mata wang-mata wang kripto. Cuma dia masuk dalam uh, exchange atau tidak. Itu yang penting. Okay, so mata wang pun dia memang memang kena buat. So bila-bila kita ada, uh, bila kita nak implement blockchain, okay. Itu uh, yang kedua. Yang ketiga ni adalah paling bagi saya paling penting lah sebab uh, sebab saya manusia dan benda ni saya dapat uh, relate dalam banyak perkara uh, community. Um, kalau kita tengok uh, hari ni mana-mana contoh saya bagi uh, Facebook eh. Facebook, yes dia ada platform, yes dia ada community, tapi dia tak ada mata wang. Maknanya kalau kita post apa-apaga atau kita like, kita share kan, kita tak dapat apa-apa. Apa yang kita bagi kepada Facebook adalah data dan dia ambil data kita tapi kita tak dapat apa-apa. So bayangkan eh, kalau Facebook kita post kan, kita komen apa semua, kita dapat duit. Then mungkin itu adalah satu benda yang menarik. Sebenarnya ada platform-platform yang yang boleh bagi mata wang kripto bila kita kita buat uh, posting ataupun kita create content. Uh, yang tu saya kena share dalam video yang akan datang lah. Uh, tapi memang dah start dah pun Cuma bagi saya Facebook ni sebab dia punya community, dia punya user banyak So dia masih masih uh, mendominasi lah tapi kita tak tahu apa akan jadi dalam tahun-tahun akan datang. Okay? Dan, uh, okay. Ah, cerita pasal komuniti melaut ke Facebook pula. So, komuniti ni adalah satu yang penting. Sebab, bagi saya, uh, part platform dengan part uh, matawang kripto ni, dia memang syarikat yang buat lah. Syarikat uh, ataupun uh, pemilik platform tu yang buat. I yang tu adalah sesuatu yang dia sendiri dah fikir dan dia nak buat macam tu, so dia buat white paper dia bagi, bagi tahu, okay, ini uh, yang kita nak buat sekian-sekian, ni uh, kita punya tujuan, uh, kita punya uh, apa ni, uh, direction, visi, misi semua dia bagi tahu. Tapi bila dia dah masuk, bila community dah masuk dalam mana-mana platform, uh, community itu sendiri akan menentukan sebenarnya dia orang nak macam mana, ataupun Uh, direction mana yang yang community nak buat nak bawa ya yeah. so uh, itu yang penting so saya bagi saya bagi contoh saya bagi contoh eh bitcoin kita ambil bitcoin lah bitcoin ni kalau tengok sekarang ni harga dia memang sangat mahal tapi tahukah uh, uh, guys sebenarnya uh, bila pengasas bitcoin apa ni uh, Satoshi Nakamoto dia buat bitcoin ni tujuan dia sebenarnya dia hanya nak buat peer to peer transfer je transfer da dari satu mata wang ke mata wang lain untuk beli barang-barang biasa ialah nak beli ialah uh, makanan ke apa kan tapi komuniti dalam bitcoin tu sendiri mengambil satu langkah secara kolektif untuk jadikan bitcoin ni mata wang uh, bukan mata wang uh, menjadikan bitcoin ni uh, apa ni a uh, Digital Gold, Emas Digital, Emas Digital. So community sendiri buat macam, okay, Bitcoin ni kita kena jadikan dia aa, sangat mahal, something yang kita boleh pegang dalam jangka masa yang lama supaya dia boleh jadi aa, macam emas. Jadi community letakkan nilai, nilai yang sangat tinggi sampai menjadikan Bitcoin tu sangat mahal. Itu yang berlaku pada Bitcoin. Sebenarnya Bitcoin dia tak adalah sepatutnya jadi mahal macam ni. Tapi komuniti tu dia letakkan bahawa benda ni sesuatu yang sangat unik, sangat baru dan kita perlu letak uh, elemen penghargaan yang sangat tinggi dan Bitcoin jadi mahal. Itu yang apa komuniti boleh buat uh, dalam blockchain uh, teknologi. Sama juga dengan Ethereum. Ethereum asalnya developer dia buat supaya orang boleh buat app-app yang dapat, uh, dapat menyelesaikan masalah... Uh, masalah user lah kan tapi untuk case Ethereum pula apa yang saya nampak dia jadi tempat untuk orang buat ICO ICO maksudnya initial coin offering so bila ada orang launch ICO uh, dia akan minta uh, public ataupun user untuk bagi funding so let's say kalau dia kata dia nak collect uh, uh, apa ni uh, dalam uh, Uh, 500 ribu contoh kan so dia kata 500 ribu ni uh, user kena uh, boleh boleh sumbangkan dalam bentuk ethereum dan lepas uh, dia akan bagi tempoh masa lah mungkin dalam 2 bulan 3 bulan dan lepas ni kita akan launch uh, app tu lah tapi malangnya apa yang berlaku dalam ethereum kebanyakan lah yang saya nampak ni dia buat ICO dia dapat duit lepas tu terus dia tak launch dia cabut uh, itu yang berlaku di, di, di ethereum punya platform jadi apa yang user user ataupun developer uh, community tu buat dekat Ethereum tu adalah tempat untuk dapatkan duit dengan cara yang sangat senang. Uh, duit tu ada yang bagus dia dia buat app betul-betul apa semua tapi ada yang cabut cabut lari. Memang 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 banyak case. Ya. Eh? Yang tu saya akan kena buat video lainlah untuk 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 tu. Tapi uh, uh, in short dalam perkara mudah itu yang saya nak bagi tahu. Tiga benda ni memang memang perlu ada uh, untuk kita kita fahami uh, teknologi Bitcoin dan untuk company nak kalau ada mana-mana company nak nak invest nak apa semua kan kalau dia tak boleh nak letak fokus dekat tiga benda ni memang susah untuk dia nak dia nak dia nak progress ya yeah? okey uh, itu saja uh, saya tak nak uh, cakap lama sangat sebab semalam cakap dekat 40 minit hari ni 11 minit okey slowly-slowly saya cuba kurangkan lah eh. Kalau boleh saya nak buat dalam 5 minit. Okay. So uh, terima kasih sebab dengar. Dan insyaAllah uh, kalau ada masa esok saya buat lagi video. Uh, saya akan terus, uh, terus uh, istiqomah uh, buat video ni. Uh, so diharap uh, kalau ada apa-apa komen, apa-apa feedback atau apa-apa benda nak saya saya share dengan dengan uh, all of you dipersilakan eh. Uh, kalau boleh uh, like banyak-banyak uh, sebab uh, saya nak lebih banyak uh, engagement untuk saya memotivasikan diri untuk buat video. Okay, uh, bertemu lagi. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat, uh, selamat malam. Okay, bye bye.